tektor. Tektor lah itu. Ya, video mana itu? Video mana itu? Uka, laki tengah uka. Lagu. Offroading. Lagu. Konsentrasi kalam. Oi, si bom sinal. Oh!
Sahun, sahun. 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 Oh, oh, sahun, sahun, sahun. Oh, cengkrau. Unsma. Urayo ni gura tu. Eh, tangga. Oh, tangga. Pura enjoyment lah nai nanti. Naro. Ikut bunah kah? Roro, ikut bunah. Ayah, Lu, dang lo. Danglo. Video warna ni nara. Lagai. Eh, buat apa?
bas. Dua ya, dong deh sih ya. Eh, pulang, urai pilih nalu kak. Ini dua ya, eh. Kok dalam yang dilihat, supaya nama leh? Eh, ya, tapi yang usia. Mabah jauh nanggun. Experience kita mabah nang doh. Ibi. Soalnya nana. Gini macam tadi share ne. Ayah na lamna kerana kemarin mana gus ani pernah dengannya gitu mon. Empray pura lala bi kafir. Nengah bu yo subuh kelai deh. Mama subuh kelai deh na orang. Tayar buk kelai deh. Ah, pura full na deh video ke pura full na hidka. Oh.